Okay guys, ini ialah mikrofon mic BY-A7H brand Boya yang saya baru dapatkan beberapa hari lepas. Kotak dia simple. Saya tak buat full unboxing So Boya BY-A7H, mari kita lihat apa yang ada dekat dalam box ni. Okey, kita buka dia. Okey, dia ada bagi pouch. Pouch dia simple, nampak menarik. Ada dengan tulisan Boya dekat sini. Okey, dalam dia ada dia punya instruction manual. It's all written in English. Okey, plug in condenser microphone for iOS and most Android devices. Okey, diorang panggil benda ni cardioid polar pattern. Meaning dia cocok dekat device terus dekat kita punya jack point lah. Itu yang saya rasa lah. Okay. Alright, dekat dalam pouch ni comfortable juga boleh ada tali you boleh ketatkan. Ini dia Boya BY-A7H. Ini dia punya sponge untuk absorb noise boleh buka. Very decent. Dan kalau kita tanggalkan dia punya sponge tu, I believe still okay lagi. So saya akan buat test lepas ni untuk kita dengar macam mana kualiti bunyi dengan dan tanpa Boya mic yang saya dah beli ni. Mari kita cuba. Okay guys, saya ada mikrofon ni sekarang. Jadi ini adalah live video recording menggunakan internal mic Samsung Note 9 saya. Jadi kita akan dengar adakah dia mempunyai perbezaan yang nyata sekiranya menggunakan cardioid microphone daripada Boya ataupun sama je kualiti kalau saya menggunakan internal camera microphone. Mari kita test. Okay guys, saya akan tunjukkan bagaimana kita nak connectkan ni kepada microphone jack yang ada pada handphone anda. Okay, ini handphone yang saya gunakan dan saya hanya masukkan dekat dalam microphone jack. Dan seterusnya anda boleh terus menggunakan mic ni untuk buat vlogging ataupun sesuai untuk vlogger di luar sana. Dan juga pemula YouTube macam saya. Simple, cheap dan juga senang digunakan. Okey, saya telah pun memasukkan cardioid mic Boya ni ke handphone saya sekarang. Adakah kualiti suaranya sama seperti tanpa menggunakan mikrofon ni, hanya dengan menggunakan internal mic yang ada dekat phone saya, ataupun berbeza? Anda sendiri boleh dengar perbezaan dia. Menggunakan kamera saya lagi satu handphone saya yang lagi satu, dan anda boleh tengok bagaimana saya menggunakan handphone saya lagi satu untuk saya buat review mikrofon Boya ni untuk kita gunakan semasa kita buat review atau vlogging. Okay guys, setakat ini saja video saya kali ini, review Boya BY-A7H, mikrofon yang tak ada kabel, cardioid mic. Sorry kalau pronunciation saya salah tentang cardioid mic tu. Okay, dan saya dah dapatkan juga satu wireless mic jenama Stuga. Okay, saya akan buat review tentang wireless mic ni di episod yang akan datang dalam video review saya yang lain. Terima kasih semua. Dan jangan lupa subscribe, like, komen dan share video ni sekiranya anda merasakan video ni berfaedah untuk kita share sama-sama berkenaan dengan review kepada yang belum pernah guna lagi mic macam ni, especially kepada YouTuber pemula macam saya. Okay guys, jumpa lagi.